хотел друзьям бен. Оле вас караги. Да малам трапаляк. Пасу катет секрет. Луис, рак, рак, рак. Dapat apa benefit right kalau jadi supporter? Kalau jadi supporter dapat giveaway, nanti saya buat giveaway. Giveaway bukan kaleng-kaleng tau. Paling mahal sekali. Hello. Bang, duduk mana? Naka bos. Umur berapa? Yalah, memang tak ada buka mic ke? Sedih lah macam ni. Diorang tak buka ke? Diorang tak buka. Sombong lah. Bos duduk mana? Saya sekarang duduk kat Singapura. Singapura? Saya belajar kat Singapura. Saya dah balik. Oh. Umur apa bang? 29. 29. Dah kahwin ke? Dah, baru kahwin. Baru kahwin. Tahniah bang, tahniah. Saya masih 64 sabar. Oh, bukanlah mic 64. Bising tu, tak apa, cuba dia buka. Thank you 50 star, aku rasa. Sekejap, start. Aku rasa lagu tadi, lagu tusun tadi dia teragu tak tusun. Enemies ahead!
enemies ahead. Mantaplah bos. Keempat pula bos. Abang kalau ada Facebook follow saya tau, saya tengah stream. Okey, apa nama? Jaga skill. Saya dah dapat dah. Abang dah search lah, ada tak? Sekejap, sekejap. Kena tutup tu baru boleh buka. Oh, okey, okey. Thank you Mama Azman for the 15 star. Semoga dia murahkan rezeki. Thank you Mama Azman. Baik. Awak bukan squad Malaysia ke? Haa, saya lah. Connect. Ya, tahu. Hai. Saya adik saya dulu, adik saya. Saya baru belajar, adik saya yang ambil semain. Adik awak tengah buat apa? Dia tengah tengok live ke? Haa, saya suruh dia tengok. Abang main je pagi. Ada tu boleh tu. Main untuk for fun. Dia tu saya beli barang stream dia tapi tak tahu lah. You rasa pun dah besar kot. Dia umur apa? Kan? 14. Boleh tu belilah. Barbie, female, gato apa boleh beli. Okay. Enemies ahead. Adik yang dah lama main adik saya. Saya baru main. Oh. Sebelum PKP hari tu. Baru belajar. Adik saya. Dia nak main PUBG eh. Ada orang yang belakang ni. Ada. Depan ni ada orang. Apa dia selalu main ke? Ya sama limbom. Tunggu. Bawah ada orang. Bawah ada orang. Thank you. Thank you.
Thank you Rizman Haikal for the 44 star. Mama Haikal thank you for the 15 star. Mama Azim thank you for the 50 star. Anjay aku jauh. Mama Faizuddin Fauzi thank you for the 35 star. Bos. Nombor satu. Ya ya ya, kenapa tu? Adik saya nak main free game dengan awak. Nak pakai insta saya. Boleh lepas ni eh. Bilangkan saya add on awak ni eh. Apa? Boleh invite terus dekat di situ. Jadi saya invite. Baik. Nani? Baik. Nak ke mana? Jadi